Ya posisi dah. Lima kali pari lagi. Terus tahu ko alim ni demi lakukan kau tu lagai tu mana? Oh ye, tanis tanis ni lelah jadi pakai. Kau cini aku. Kau aku sudah tahu ko ada jadi ulang cak. Nak lang cak. Tikana kawan mana? Tidak lama. Bulan cini, nanti ada tikana. Kau sudah mana? Sabar lagi, balik balik. Aku lagi kan. Ini ada utar dia nak farka, ini tapi bukan dia farka ke? Anisma, ini tahu apa? Apa salah dia? Anita, Anisma. Anisma dia agak dera, kan? Kaya kartun orang tulam mami dia nak dera lagi dera. Poi salah kan dia? Kau dollar rah ni bag oke? Malah ada soja ulat tu bag. Ini baru selesai ni. Ada modal ni no. Ini orang matre duit aye no. Duit sih. Kalau dia pon ni gian ni kalu. Bukan lagi rumah langsung tu. Piet na bodai nani tes jig bodai na bodau re maile padar padai bhara yo ni haina ali confirm khani ali daudi ni kaam garni harsi khana pa ali thore khani dhere khaye ni pet garcha aap ran garchu bhane kaam kare saman ra lyaunu cha bhitra osarni mai yo kaam garchu ta bhane aina ta file ma Aduh, kan nomor saya pale-pale.
Lakit kiri dosen saya ramai loh, ay. Ya itu kiri kiri lah, kan? Kiri kiri ya. Beya, lo sama nih dikalahin, wah. Coba aku. Oh, anan tuh.